Bertemu kembali, Allahyarham Datuk Nasir Wahab selamat dikebumikan di Batu Belah Kelang sekitar jam 11 pagi hari ini. Penyanyi popular era 80-an itu menghembuskan nafas terakhirnya kira-kira jam 12.45 tengah malam tadi di Pusat Pakar Universiti Malaya Petaling Jaya. Allahyarham menjalani pembedahan membuang ketumbuhan pada rahang kirinya Julai lalu dan menerima rawatan lanjutan sejak itu. Dia adalah merupakan sahabat yang sangat baik budi pekertinya dan saya memang rakan subuh dengan Allahyarham. Setiap kali subuh kita akan terus berwhatsapp macam itulah, memang setiap hari. Jadi memanglah terasa sangatlah. Bagi editor Astro Awani, Sahrudin Mustafa, persahabatannya dengan Allahyarham selama lebih 20 tahun syarat dengan kenangan indah. Hubungan saya dengan beliau sangat rapat dan beliau juga pernah berkunjung ke rumah saya di kampung halaman saya ketika lebaran dan ketika saya berkhidmat di Indonesia, beliau pernah datang di sana, kami berjumpa dan berkongsi macam-macam cerita Luqman. Saya fikir saya antara segelintir wartawan hiburan yang bertuah kerana dapat mengenali Allahyarham Nasir Wahab dengan begitu baik dan peribadi, dan beliau seorang sangat profesional, tidak pernah berkata tidak kepada apa sahaja yang saya minta. Saya pernah ajak dia datang beberapa kali untuk mengadakan persembahan secara percuma sekalipun, beliau okey sahaja. Saya fikir susah untuk mencari seorang seniman yang sehebat beliau. Nasir meninggalkan seorang isteri, Datin Fatimah Abdul Rauf, dan seorang anak, Intan Najihah.